Tato, kamu tengah buat apa? Oh, saya tengah timbang berat. Bukan kena pakai itu penimbang berat ni? Sepin. You tak tahu ke iPhone ah boleh timbang buah-buahan. Tato boleh ajar saya. Okay, tengah. You tekan sepin. Jadi accessibility. Jadi touch, 3D haptic touch. On ini. Lepas tu pergi Safari. Jadi task Q tekan. So you boleh timpang belak. Lemon. Pisang. Tak tahu macam ni saya mau timpang. Oh, kelas, plastik, selami tak boleh timpang. Oh, macam tu. Okay, okay. So ini video boleh saya pakai kawan dan keluarga.